ولعظيم سلطانك على يعني سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الامي وعلى اله وصحبه وسلم نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والافاده والاستفاده والحث على التمسك بكتاب الله وسنه رسوله wa du'a ila al-huda wa dalalah ala al-khair ibtigha wajhillah wa mardatihi wa kurbihi wa thawabihi lillahi ta'ala Allahumma barik lana fi sya'ban wa ballighna ramadhan Ya Allah berkatkan umur kami pada bulan sya'ban panjangkanlah umur kami dapat bertemu dengan bulan ramadhan Terima kasih yang berusaha Tuan Pengacara Majlis Yang saya hormati para pegawai Al-Ali Jatuan Kuasa Masjid al munawwarah Seterusnya Tuan-Tuan Guru, para alim ulama, para habaib Muslimin, Muslimat, Hadirin, Hadirat, Tuan-Tuan, Puan-Puan Moga-moga dirahmati Allah sekalian Alhamdulillah sekali lagi dapat diizinkan Allah menyampaikan syarahan di Masjid Al Munawarah ini. Kali terakhir saya sampaikan syarahan di sini kira-kira 1092 hari yang lalu. Iaitu hari Sabtu 23 Mac tahun 2019 BC. BC itu before COVID. Maknanya sudah 2 tahun 11 bulan 24 hari dan saya yakin tuan-tuan dah tak ingat apa yang saya ceramahkan ketika itu. Ketika itu kita ceramah tentang Isra wal Mi'raj. Pada malam ini insya-Allah kita akan membincangkan satu tajuk iaitu Ramadan al-Mubarak. Ramadan hampir tiba di garisan berbau rasa mengiringi harapan. Rahmat Ilahi sentiasa di depan beriringan doa dalam ratapan. Ramadan penuh dengan rahmat Ambillah ia sekuat dapat Supaya kelak menjadi kuat Terlepas godaan syaitan yang laknat Namun hadirin hadirat sekalian Bukan semua orang diberi rezeki oleh Allah Untuk dapat bertemu dengan bulan Ramadan Sebentar tadi kita telah pun menyelesaikan amanah Amanah kita terhadap saudara kita yang telah pun kembali kepada penciptanya dan sekarang dalam perjalanan ke kampung Kuala Tekar di Temerloh. Wallahu a'lam dengan berbaki masa yang ada kita juga tidak ada kepastian bahawa kita dapat bertemu dengan bulan Ramadan. Sebab itu para salafus salih mereka berdoa untuk berjumpa dengan Ramadan 6 bulan sebelum Ramadan dah berdoa Bukannya bila rejab ataupun syaban Dah berdoa Kerana inilah momen terbaik Untuk kita memasuki pusingan bonus Umpama orang main game Kalau nak poin banyak Kena cari pusingan bonus Banyak pusingan bonus Khususnya Lelatul Qadar Yang itu bonus betul 83 tahun lebih Nilai ibadahnya Kematian satu benda yang tak dapat dielakkan. Apatah lagi life expectancy di Malaysia ini dalam kajian kita duduk ranking ke-71 dalam world life expectancy. Rata-rata lelaki di Malaysia umurnya 73.2 tahun kurang lebih. Dan perempuan boleh mencecah 77.6 tahun. Nak cecah 96 tahun ni rare sangat. Rare sangat. Jadi total life expectancy di Malaysia ini nisbahnya 75.3 tahun. Tapi ini bukan bermakna yang muda-muda ni tak boleh mati. Tak, tak ada, tak ada jaminan. Kadang orang sihat segar-bugar, kita tiba-tiba dengar meninggal dunia. Kayuh basikal, sihat, tak minum teh tarik, tak minum, tak makan roti canai, supaya kita makan nasi kerabu, benda sihat. Tapi kayu-kayu basikal langgar pula dia lori, meninggal, meninggal main basikal, ada. Sebab itu pasapah Jawa mengatakan lima perkara tak ada orang boleh cop pasti dalam hidupnya. Siji pasti, loro jodoh, telu wahyu, papat kodrat, lima bandar. Tak ada orang boleh garanti. Pertama, umur. Kita punya kematian. Tak ada orang boleh garanti. Loro jodoh, jodoh. Tak boleh garanti. Tuan-tuan, walaupun dalam hati tak ada niat nak nikah seorang lagi, jangan cakap. Jangan cakap. Benda action sangat, esok kahwin betul seorang lagi. Kita tak tahu. Telu wahyu anugerah pun tak tahu juga. Papat kodrat nasib. Nasib tak ada orang tahu. Kipas putus wayar jatuh atas kepala kita, kita tak tahu. Nasib lah. Lima bandar, rezeki. Rezeki pun kita tak tahu bila dapat. Sebab itu, bila kita melihat apa yang berlaku di sekeliling kita sebentar tadi pun, mendatangkan keinsafan kepada kita, bahawa peluang untuk bertemu Ramadan ini, tak semua orang dapat. Berdoa lah kepada Allah. Kalau tengok statistik kematian di negara kita ini memang dah banyak berlaku kematian mengejut ini secara tiba-tiba. Pertama kematian mengejut paling tinggi di Malaysia accident, paling tinggi sekali. Tiap-tiap hari purata 18 orang di Malaysia meninggal kerana kematian di jalan raya. Dan setiap sejam 20 minit akan ada satu orang mati kerana kemalangan maut. Dan tiap-tiap hari purata ada 11 orang mati kerana kemalangan melibatkan motosikal. Satuan anak, anak Yatim Malaysia ataupun Peyatim menganggarkan hampir 300 ribu anak-anak akan menjadi yatim disebabkan oleh mak bapaknya meninggal kemalangan jalan raya. Yang kedua, kematian paling banyak di negara kita adalah penyakit jantung dipanggil kardiovaskular, penyakit kardiovaskular. 50 kematian sehari di negara kita. Setahun hampir 18,000 lebih orang meninggal dalam setahun Orang lelaki dalam 12,000 ribu orang setahun mati jantung Perempuan dalam 5,000. ribu ribu lebih Dan orang Melayu paling tinggi sekali 11,350 ribu orang adalah orang Melayu Cina dalam 4,200 ribu lebih Orang India dalam 2,200 ribu lebih Sebab kita kuat mengetih agaknya Dan orang yang aktif dengan competitive sports pun meninggal secara mengejut Itu banyak betul-betul ada keluarkan Bayangkanlah kematian ni tuan-tuan Tak ada orang boleh cakap lah Michael Jackson tu meninggal umur 50 tahun Michael Jackson ni tuan-tuan dia bukan hidup macam kita Michael Jackson dia tidur dalam pressurized oxygen chamber dia bukan tidur atas katil serupa kita dia tidur dalam chamber oxygen dia mandi pakai peria sparkling water nasi lemak tak pernah makan roti canai tak pernah makan Michael Jackson dia target nak hidup 150 tahun. Tapi tak dan. 50 tahun meninggal dah. Meninggal dah. Maka berdoa lah kita kepada Allah. Supaya dipanjangkan umur. Namun nanti. Kalau dah terima datangnya Ramadan Al-Mubarak. Ah, ini yang mustahak. Ayuh. Kita jadikan Ramadan itu Ramadan yang mubarak. Apa makna Ramadan yang mubarak? Ramadan yang diberkati. Soalnya malam ini bagaimanakah kita nak menjadikan Ramadan kita sebagai Ramadan yang mubarak Ramadan akan jadi mubarak apabila kita ikut cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjalani Ramadan. Malam ni kita akan menelusuri apakah pengalaman yang pernah ditempuh oleh para sahabat. Melihat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menjalani Ramadan baginda. Moga-moga dengan kita menghayati kisah-kisah ini Kita buat pada tahun ini insya Allah. Saya fikir momen untuk kita nak fokus kepada ibadah Seperti masa PKP setahun dua yang lepas Dah tak dapat lagi dah Baik itu indah sungguh momen Kalau kita ingat semasa kita di PKP kan di rumah masing-masing Ramai ni semua ni tuan-tuan semua Imam interim semua ni Semua imam interim Siap baca khutbah raya Pegang kayu gok macam-macam Ini kenangan Anak-anak kita sampai besar dia akan ingat. Arwah ayah dulu ingat. Baca kutubah. Pegang joran. Dia cuka. Dia sama dia. Dia gelap. Ya. dia kita bukan reti sangat. Mana tahu hukum. Tak boleh. Tak kan boleh. Ada pula ustaz garang-garang. Marah rupanya. Jadi benda ni tak dapat lagi dah. Setahun dua yang lepas. Saya kira kita khatam Quran dengan anak-anak. Family. Habis mayang. Terawih. Duduk dalam bulatan baca Quran. Yang pemalas-pemalas pun paksa baca. Tapi tahun ni rasa tak dapat dah Masjid kalau tak buka macam biasa hmm, Tak tahu benda jadi di rumah Kita pun tak tahu Jadi yang pertama Sekiranya ingin menjadikan Ramadan kita Mengikut cara Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, Nombor satu Jangan tinggalkan Al-Quran Ini nombor satu Tak boleh tidak Mesti jangan tinggal Quran Kata Ibn Abbas radhiyallahu an Yalqahu Jibril Wa kana yalqahu Fi kulli laylatin min Ramadan fayudarisuhul Quran kata ibn abbas sepanjang ramadan jibril alaihi akan datang jumpa nabi dan jibril datang pada setiap malam pada bulan ramadan apa kerja jibril fayudarisuhul qur'an mereka saling tadarus qur'an ni hadis riwayat bukhari sebab itu kalimat darasa yudarisu dia berasal daripada bahasa Arab faala yang maknanya lil musyarakah bainasnaini. Ertinya satu kerja yang memerlukan interaksi dua orang. Maka di bulan Ramadan kita mesti baca Quran lebih daripada seorang. Macam sekarang tuan-tuan selalu baca Quran, alhamdulillah. Tapi format di bulan Ramadan mesti ubah, tak boleh dah baca seorang. Bukannya hukum dosa ke haram tak Itibak sunnah Nabi sendiri baca dengan Jibril Jadi kita tak adalah Jibril sudi datang Nak mengaji dengan kita Kita mengaji lah dengan anak lain-lain ni Alhamdulillah di masjid saya ingat tahun ini Sebab kita dah banyak longgar dah Untuk endemic start April ini Saya percaya lepas daripada terawih Kita bolehlah buat halakah kecil-kecilan Sama kita Baca Quran, ni nekmat betul nikmat baca Quran ramai-ramai ni Dia nekmat Baca seorang-seorang ni kadang tak berapa nak faham sangat. Baca ramai-ramai dia seronok. Sebab itulah kata para ulama Jibril AS. Dia akan khatamkan Al-Quran setahun sekali bersama dengan Nabi setiap kali bulan Ramadan. Maka cabaran tahun ni untuk kita, mampukah kita mengkhatamkan Quran di bulan Ramadan? Kalau nak barakah, khatamkanlah. Dia Quran ni Solusi mudah hanya ada Ada para ahli Quran Dia telah buatkan beberapa cadangan Sebab Al-Quran ni Dia terdiri daripada 604 halaman Ada 302 helai Kalau kita bagi 3 Dia akan jadi 20 halaman Ataupun 10 helai sehari Ini bererti Kalau setiap kali solat fardu Subuh, zuhur, asar, maghrib, isyak Habis semayang Baca 2 helai Maknanya kita dengan isteri misalnya baca dua helai, maka kalau lima kali solat fardu dapat sepuluh helai. Jadi kalau ini diterapkan, insya Allah kita akan khatam Quran pada akhir Ramadan. Mana sehari kita baca dua helai sehari, tak dua helai setiap kali semayang. Maknanya sehari kita baca lebih kurang dalam sepuluh helai. Tuan-tuan buat, tuan-tuan khatam tanpa sedar. Saya di Masjid Negeri Sultan Ahmad Satu, kita buat satu program dia panggil khatam subuh. Khatam subuh ni kita ajak jemaah khatam 30 juzuk dalam semayang subuh. Tapi bukanlah baca 30 juzuk sekali injut begitu pengsan jemaah kami. Kita baca satu makrok setiap pagi. Quran ni kalau kita baca satu makrok dia satu juzuk lapan makrok. Artinya setiap minggu kita akan khatam satu juzuk. Setiap minggu. Mana kalau Ramadan tahun ini Masjid Munawarah nak khatamkan Quran 30 juzuk tak sempat lah Kalau nak khatamkan Lebih kurang dalam 3-4 juz boleh buat Menerusi subuh Cari imam Yalah anak-anak tahfiz kita ramai Baca satu makrok Satu makrok ni tak panjang Satu muka setengah tak sampai dua muka pun Dia baca Mana sehari satu makrok Cukup seminggu kita khatam Satu juzuk jadi sebulan ada empat minggu Semain subuh saja khatam empat juzuk Ini rare lah Jarang orang buat Masjid kami buat Biasanya sepatutnya Kalau satu makrok Kalau kita buat hari-hari Tolaklah hari Jumaat Sebab Jumaat biasa orang kita dia nak sejadah juga Lapan bulan boleh khatam tapi sebab kita dilanda oleh badai PKP dan juga pandemik dan bagai-bagai kena PKPD, kedap kena tutup dua hari, lima hari sanitasi macam-macam, akhirnya memakan setahun lebih untuk dikhatamkan. Balik kepada tadi, kenapa kita suka sangat nak cerita hal Quran ini? Kerana Nabi dan Ramadan sangat kamcing dengan Quran. Ini yang pertama.